Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera orang. Kita ada dua topik yang kita nak cover iaitu yang pertama adalah penyelesaian sistem dagangan, objektif portfolio dan selepas ni kita selaraskan uh, everything ya. Yang uh, sambung sikit apa yang kita cover semalam kita ulang sikit dan uh, kita fine tune sikit pada malam ini. Ya. Jadi kita ada lebih kurang 50 minit. Uh, selepas ni kita ada bincangkan pelestari bersama dengan a uh, Ibrahim dan juga Siti Wani ya. Eh. So kita cepat sikit ya. Eh. apa uh, jenis kedangan objektif portfolio, objektif uh, portfolio dan apa itu ini pegang dalam pasangan kewangan. Anda simpan ASB ke, anda apa ke? Even saving. Kalau tanya saya, even saving account. Faham? Uh, anda anda pegang cash. Macam inilah <laughs> uh, Plan Okay Apa yang anda nak plan Yang pertama Bila anda buat planning Bukan hanya trading ni dia tak dapat Tengok berbeza tau okay. Aku nak trade aku letak 50 dolar Itu hobi Itu bukannya trading Itu hobi kena kena tak kena tak kena Kalau ada duit jadi uh, Makan nasi kandar Itu je dia, dia, tak ada dia tak ada apa-apa nanti Okay? so apa yang ada buat lihat sebab itu first kita tadi kita cover topik dari personality pedagang ya. Eh. fahamkan apa yang anda nak jadi bila kita bercakap mengenai objektif nak letakkan posisi eh, nak letakkan objektif dalam dalam kita punya portfolio kewangan lah portfolio perancangan kewangan kita dia bergantung kepada risiko anda Be dia bergantung sebenarnya bukan toleransi risiko dia bergantung kepada duit faham? anda anda letakkan nak trading anda letakkan kat sini RM10,000 dan uh, seorang lagi dia kata dia nak trade dia letak 50 dolar. Dua ni objektif dia akan tak sama. Faham? Objektif dia tak sama. Masalahnya yang 50 dolar ni dia punya cerita, dia cerita untung saja. Ah yang sini dia akan kata dia cuba untuk nak buat untung, tapi kalau rugi ini stop dia. Yang ini tak ada. Ini tak ada cerita stop. Itulah stop dia semua Lepas tu bulan depan buat lagi. Bulan, depan, bulan depan buat lagi. Entah-entah dia dah depo lebih RM10,000 ni. Siapa nak terasa, tolong terasa. Faham? ah ha, sampai bila dah nak buat benda macam ni? Dia depo kecil-kecil kecil kecil adanya. ah ha, Hancur-hancur kat situ. Tak payah buat benda ni. Tak payah. Sakit. Buang masa. Trader yang macam tu, lama-lama dia akan stop. Ha, tu trader, trader, trader macam mana trader tenggelam timbul lah ada masa trade kan? Ha, kalau tanya dia, dia dia untung saja dia tak ada cerita rugi ha, dia cerita hari tu aku dah withdraw seribu ha, cerita dia withdraw saja <laughs> ha, cerita, cerita, dia cuma cerita withdraw saja itu suka-suka itu bukan trading itu kalau orang kucing kata dia pok nasib ha, pok nasib Dapat-dapat. Ha, tak dapat, itu je rugi dia. Lepas tu cerita trading siang malam. Habis. Okey, daripada sebelah kita, nak buat objektif, anda kena tahu berapa duit ada dan berapa masa yang anda nak luangkan. Second part adalah, apakah sistem dagangan yang anda guna pakai, yang sesuai kepada masa anda, kaedah dagangan yang kena kepada anda serta bila anda faham, eh, prestasi sistem dagangan yang anda pakai, bagaimana anda nak agihkan penggunaan equity. Dan proses ketiga dia basically adalah kita imbangkan portfolio dan ini akan berkaitan dengan faktor masa. Okey. Prestasi performance satu sistem dalam tempoh masa yang tertentu. Apakah milestone yang anda akan gunakan untuk deposit dan juga pengeluaran? Tak ada orang cerita dia deposit nanti-nanti dikeluarkan, nanti-nanti. nanti-nanti ha, tu biasanya hujung bulan nak bayar bil takel dia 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 ada tak ada tak ada apa-apalah benda ni dirancang the moment anda nak first day saya kalaulah saya dapat balik rewind balik kan ha, masa mula-mula trading kan kita kita kalau bolehlah saya nak dengar ni balik macam mana nak buat dia Berapa banyak masa saya terbuang duit, terbuang dengan buat benda entah apa-apa. Semua kita dah pernah buat benda tu. The thing is, kalau anda dah tahu dia silap, anda tak buat lagi, then anda okay. Masalahnya kalau anda ulang dia, tu jadi masalah. So, apa yang saya cuba kongstikan kat sini adalah bagaimana anda cuba untuk keluar daripada that loop, that cycle nak keluar daripada dia letakkan sasaran ob, uh, objektif yang jelas letakkan jelas first portfolio portfolio anda adakah dia amat agresif ataupun dia apa apa jenis portfolio kewangan anda ni basically portfolio kewangan ni. what what i will do is uh, ni pula untuk anda punya trading portfolio ini portfolio kewangan Portfolio kewangan basically macam ni Anda buat Satu budget Tahunan Tahunan Apa income anda Apa expenses anda Income and expenses Total Income expenses Berapa duit lebih Okay Duit lebih ni anda akan bagikan Ini adalah untuk kecemasan Itu saving lah Dalam saving Biasa sebabnya buka cat Dia tak ada jurnal Itu penyakit biasa Yang tak reti buat jurnal ha. Sebab itu saya Saya cadangkan Bila anda buat uh, Lihat cat apa anda buat adalah anda buat video pendek dekat phone anda apa apa plan anda sambil tu remindkan diri sendiri mengenai uh, apa dia mengenai anda punya objektif itu je semua nak, nak tulis tak ada Video pendek tu tak payah buat untuk siapa-siapa. Buat untuk kita sendiri. Letak dalam phone memory. Lepas tu tengok balik ya. Itu je. Dia ulang-ulang. Lepas tu lupa semua tu serta botaj biasa. Itu itu biasa. Kalau tak buat tu dia tak belajar lagi jadi trader. Tapi adakah itu menjadikan anda trader? Tak. <laughs> Simple, <je. laughs> Simple dia. Simple. So dia sebab dia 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 cycle yang self sabotage ni dia akan bagi tempo satu masa dia akan berhenti. Kan? Dia akan berhenti. Sebab so, dia dah banyak duit hilang, dah banyak masa terbuang. Itu itu. Itu biasa. Ah ha, jadi yang yang pentingnya bila kita buat silap kita tahu benda tu tak betul kita berhenti buat dia faham faham nak nak lagi kasar sikit lagi kasar sikit kita tahu yang dekat uh, dekat Gaza kan uh, dia ni tapi tapi dia tahu benda tu silap orang tahu orang uh, dia dia, uh, dia buat benda silap dan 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 orang biarkan Ha, jadi adakah anda nak jadi orang yang biarkan tu sebab so kita menerima benda tu? Ha, sama lah. Faham? Kita zalim kepada diri sendiri. Ah, ha, teruk kan? Tapi kalau kita sedar, kita berhenti buat dia bagus. Tapi kalau kita masih buat juga, sama lah. Tak, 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 ada, tak ada bezanya. Ha, the better dia stop terus. Ha, tu, sampai satu masa anda tak tahan, stop terus. Trading is not for everyone trading is not. Saya tak saya bukan seorang marketer yang bagus yang yang cuba jual produk kepada semua orang tak sebab sebabnya memang tak ada orang yang yang boleh tetap uh, trading bukan untuk semua orang dia amat niche sebabnya kita lawan diri kita lawan dengan nature manusia itu itu benda yang kita semua kena terima dan dan dia melibatkan perancangan yang sebelum event kita buka chat. tapi tak ramai orang nak lihat trading ni simple letak duit trade padahal dia tak sesimple tu yang tak simple ni perancangan semua ni apa jenis berapa dolar yang ada dekat sini berapa duit dia dan tentukan apakah jenis portfolio anda duit cukup ke untuk nak buat portfolio defensif defensif uh, contohnya dia beli hartanah ha, uh, ni hartanah contohnya dia beli dia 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 melabur kepada shop house tak uh. nah, I, I, will say it as it is uh, saya tak uh, sebab saya pernah buat kesilapan tu semua itu je so uh, kalau saya senyap sama lah cerita yang tadi tu. So better saya sebut kan. But uh, hopefully semua kat sini anda betul-betul nak uh, I mean jangan ambil hati dengan saya lah. Itu ah, je. Kita hari-hari kat sini nak buat nak ambil hati kau merajuk 2 tiga hari datanglah balik. <gitah> okay so apa untuk kita so i will talk about average ya, untuk untuk kebanyakan orang what apa yang saya akan buat adalah ingat tak yang retain income tadi yang duit lebih tadi anda bahagikan dia kepada dua satu adalah anda cari di mana anda boleh menjana passive income passive income yang anda buat ni dikenali sebagai variable income trading ni ya. trading ni yang naik turun tak kisah lah ada trade apa pun Ah, yang, yang pasif income ni benda yang anda letak duit anda tak payah jaga dia tu contoh macam uh, apa mutual fund contohnya macam ASB apa yang bagus saya tak tahu anda pergi tengok buat anda punya due diligence ada banyak je agent kat sini Uh, yang anda tak pergi cek berapa jumlah dia ada cuma tahu hujung tahun ni passive income ingat tak pasal anda punya anda punya anda punya budget tahunan dia yeah. buat cat anda ini basically ada expenses anda setahun kat mana passive income anda sekarang apa perancangan anda untuk untuk nak kurangkan dia Sebab itu bila anda ada merancang benda-benda seperti ini When you have That Basically dua macam ni You can start planning Untuk objektif uh, Portfolio dagangan anda adalah Untuk aku nak Bila ada untung Aku nak letak Maybe 80% daripada profit trading kepada passive income portfolio contohnya or oh, whatever number saya buat benda ni whatever income daripada trading 80% saya masukkan ke membeli aset membeli aset jangan kau tambah hutang pula ha, yang masalahnya apa yang berlaku adalah mereka yang trade ada untung tiba-tiba kau hentak apa entah dia beli kereta ha, duit ni cukup untuk bayar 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 deposit beli kereta bayar bayar, bayar separuh lah tak kisah bayar separuh pun tak kisah tapi yang ada hutang lagi dia tambah hutang lepas tu kereta sendiri nilai dia makin kecil habis faham? Ha, kalau anda pergi membeli uh, uh, jadi dengan ini anda boleh tambah harta so fikirkan apa saya sebut kat sini ya. dengan kaedah ini you have clear aku nak duit ni nak buat apa kalau jadi duit kalau dia rugi ini limit dia kalau had tu dah sampai aku berhenti sebab masalah dengan letak 50 50 100 Kejap lagi tiba-tiba kau depo 30, kejap lagi 200. Kan? Anda tak dapat nak plan duit macam ni. Tak dapat. Sebaliknya, kalau anda katakan Memang lepas aku buat bajet Aku boleh letakkan untuk nak trade Adalah sebanyak seribu Dan kita boleh kata Daripada seribu ni berapa aku sanggup hilang Aku sanggup hilang semua Sebab ini duit lebih Kononnya ha, Dan anda tahu Kalau apa limit anda Instead of 50-100 yang tak ada limit Bila-bila dia habis-habis semua ha, Sini anda tahu memang seribu lah dia Kalau habis aku tak nak trade Tahun depan kita buat bajet baru lagi. Okay, so work on this. To work on on objective portfolio, the most important part adalah tahu modal. <laughs> Mengetahui modal anda. Berapa yang anda sanggup loss daripada modal anda. Dalam bisnes, kita boleh cerita apa pun. Paling penting adalah modal Tak ada modal tak ada cerita apa Tapi masalahnya bila kita main-mainkan dengan modal lho, Faham? Main-mainkan dengan modal macam tadi ya Ada lima Boleh lima puluh Aku hujung bulan ni boleh ada depo satu dulu Kita cuba tu Kita main-main dengan modal tu Tak ada perancangan Itu ha, adalah Kenapa pentingnya modal eh? Next next adalah kepada masa cusak so, ini akan menentukan apakah sasaran anda dan cara trading yang sesuai kepada anda buatlah jadual harian anda buat jadual harian anda dan secara asasnya bila kita bercakap mengenai sistem dagangan dan juga kepada portfolio basically benda-benda yang anda kena tahu tadi modal kedua masa dan baru anda dapat bentuk objektif next the way of anda berfikir sebagai seorang pelabur ya eh? prinsip of risiko sentiasa kita nyatakan risiko sebelum kita memikirkan keuntungan sebab itu dalam any setup dalam teknik anda, benda yang bukan yang paling penting bukannya entry. Tempat keluar. Anda cuma buat duit ataupun hilang duit bila anda keluar market. The moment anda masuk market, benda pertama yang anda kena adalah spread. Anda dah rugi lah. The moment anda masuk market, anda dah rugi lah. Jadi bagaimana kita katakan ini kalau rugi limit dia hat ini kalau dia betul ini tempat dia pergi anda identify tempat masuk tempat eh, tempat keluar pasaran uh, itu lebih penting daripada if you want to improve your technique improve on how anda keluar market bukannya tukar teknik ramai yang yang tukar-tukar teknik dia cari kaedah entry yang sharp. Tak Anda cari kaedah keluar market yang syab ha, Sepatutnya Terbalik Saya kalau tengok orang kan Dia tengah improve Ah, ha, ni adalah Sistem satu Ini sistem satu basic Ini sistem satu intermediate Ini sistem satu ultimate Dia tukar apa? Dia tukar RSI ya? RSI ya? Ha, ni RSI 13, ini 23, ini 27, ini 18.5 setengah. Macam mana dia buat setengah, saya pun tak tahu. Dia dia improvekan kepada entry. Sepatutnya, anda nak improve, improvekan teknik anda kepada exit. Kaedah keluar pasaran. Sama ada anda menggunakan peratusan ke, masa ke, volatility ke, parah ke, eh, apa ke tapi anda kena improvekan kaedah luar pasaran fahami parameter sistem anda apakah expectancy macam ni soalan seperti ni eh kalau entry kan kalau letak 10 dolar entry ni bukan 10 10 dolar uh, kena stop loss hilang 10 dolar sistem yang kau pakai ni average dia buat berapa kalau anda tak dapat jawab soalan tu teknik anda sendiri yang siang malam anda cerita dia apa expectancy dia jangan pakai anda tak akan dapat disiplin pakai benda yang anda tak tahu basically expect to unity jangkaan sistem dengan berapa jumlah set up boleh dagang yang wujud biasanya teknik ni dia bagi berapa kali entry Soran-soran macam tu Dan kaitkan dia dengan Bagaimana anda menggunakan Prestasi sistem Supaya uh, Dan meshkan dia Dengan Berapakah Equity at risk Setiap kali anda trade Dan bilanya anda nak naik dan turunkan Okey dan turunkan anda punya position sizing. Dia masalahnya ramai orang dia naik lot, dia turun lot, dia cuma tengok dollar amount. Kenapa benda ni tak tak it doesn't work. Saya bagi contoh. Anda ada satu sistem di mana anda gunakan risk reward 1:3. Fahamkan risk reward 1:3 ni bukan maksud kalau stop loss ni 50 pip Oh um, apa stop loss 50 pip OTP oh, dia 150 pip okey Apa yang dimaksudkan dengan 13 kat sini bukan fix dia bermaksud setup kita katalah kita nak short kat sini kita nak short okey dan kita dapati kalau dalam sistem saya, saya menggunakan Fibonacci. Bahawa saya akan TP dekat 100%. Level 100% punya punya sasaran ni, hendaklah sekurang-kurangnya memberi. Maksudnya dia hendaklah lebih besar ataupun sama dengan 1, 3. Ini konsep minimum. Okay. itu yang pertama yang ABC buat. Yang kedua, kenapa dollar amount tak dapat nak pakai? Wassalam Nabi. Because there are some, kalau anda buat, anda commit mistake. Mistake dalam tadi bukan hit stop loss. Stop loss, dia kena, dia anda betul. Sistem tu betul. Sebab itu ada stop loss. Anda commit mistake. Apa dimasukkan dengan committing mistake dalam trading? Bila anda tak ikut anda punya sistem. Bukannya pasal anda TP ataupun SL. Oh, silap entry. There is no such thing as silap entry. Silap tak ikut teknik. Itu silap. Itu silap entry. Aku buy dia jadi sell. Bukannya anda tak pernah buy. Yang buy itu sistem anda per guna konsep rr ke, sepatutnya any trading system tak kisah anda anda trade dekat um, apa anda guna high frequency ke anda guna anda scalping ke sepatutnya anda pakai anda pakai uh, receiver yes yes dan kalau anda pergi tick dia tak dapat untuk manual itu adalah kepada uh, kepada EA dan sepatutnya dia dimasukkan faktor Reward So ultimately it come back to this. Even high frequency, tak payah cerita pasal scraper yang pakai mouse that is. Even high frequency yang masuk maybe 1000 2000 position satu masa pun sepatutnya pun menggunakan um, apa risk reward tapi orang kita yang pergi scalping pakai mouse apa benda risk reward aku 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 apa scalping dia ha, tu beza dia mindset dia <laughs> so ultimately dia adalah kepada cerita ni tapi tu the best scalping anda pakai EA alright so Masalah dengan kalau kita cuma tengok dollar value, satu entry untung, dua entry rugi, tiga entry uh, float, empat entry, uh, kali keempat rugi, kali kelima uh, dia masuk dengan normal. Lepas tu nak hit SL, dia buang dia buang SL. Lepas tu price tu pergi. Biarpun entry ni dia untung banyak. Tapi dia dah commit mistake kat sini. Yang sepatutnya sini adalah loss. Nampak? Soalan dia. Trading tu bagus ke tak? Tak. <laughs> Dan kita katakan. Oh prestasi sistem ni bagus lah teknik ni. Dia dah jana. Um, apa dia? Dah 50R. Suam so satu entry ni tadi. Dia tak dapat. Ah ha, ni lah benda dia. Sebab itu cuma dollar value tak dapat. Tapi kalau kita average kan dia, risk dia, itu masih sihat. Tapi kalau anda cuma lihat equity, maksudnya berapa dalam portfolio anda, itu pengsan. Because of benda-benda macam ni. Ataupun eh nak hit, nak hit TP, dia pergi sikit lagi kot. Alih buanglah nanti aku manual close. Pergi dia pergi, tak pergi bulan. Anda dah alihkan, dah buang TV tadi, dia pergi bulan pula. Cantik ni kan. Ah, ha, dah banyak lah, aku tutup lah. Ah, ha, Benda-benda yang trading mistake ni. Jadi, dollar value dalam portfolio tak dapat diguna pakai sebagai, maksud saya macam ni. Ada seribu dolar, buka berapa lot. Benda macam tu tak dapat pakai. Tak dapat. Ini sebab dia. Tapi masih ramai yang bertahan dengan kaedah seribu dolar buka kosong pada satu lot. Tak dapat. It doesn't work. Because actual performance is based on risk yang diambil. Bukannya dollar value. Ataupun kat sini tadi masuk sihat. Dia ikut. Ni 10 dolar. Ni 10 dolar. Ni 10 dolar. Ni 10 dolar Eh tak boleh ni Entak sikit Masuk 100 dolar Tiba-tiba untung Dia tak ada plan pun benda ni Tapi tu dolar value tak dapat diguna pakai Dia kepada Kepada Gandaan risiko